Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, bihi nasta'in. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina maulana Muhammadin al-amin wa ala alihi at-tayyibin wa ashabihi al-akramin wa azwajihi at-tahirati ummahatil mu'minin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma inna nas'aluka as-sidqa fil qaul wal ikhlasa fil amal. Allahumma amin, amma ba'd. Tuan Imam dan seluruh jawatan kuasa masjid, tuan-tuan guru, para asatizah, ibu-ibu dan ayah, bang kakak muslimin dan muslimat, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati dan dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian. Alhamdulillah, syukur pada Allah Subhanahu wa taala, Allah pilih kita pada pagi ini. Kita masih lagi berada dalam bulan Muharram, bulan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, salah satu daripada bulan yang dipanggil sebagai bulan-bulan haram. Kita dah berada pada penghujung daripada 3 bulan haram yang berturut-turut. Mudah-mudahan kita telah mendapat manfaatnya dan terus-menerus kita memanfaatkan yang berbaki daripadanya. Allahumma amin. InsyaAllah pada pagi ini kita akan sambung lagi pengajian kitab Al-Adhkar susunan Al-Imam An-Nawawi rahimahullah wa nafa'ana bihi fid dharain amin. Kita masih lagi berbicara tentang doa sakit dan kematian. Maka bab yang berikutnya adalah bab yang menceritakan tentang apa yang memberi manfaat kepada si mati, sama ada daripada perkataan, doa dan lain-lain. Bab yang ke-30. Bisanadin muttasilin anil Imam An-Nawawi rahimahullah qala bab ma yanfa'ul mayyita min qawli ghairihi, daripada permintaan, daripada kata-kata orang lain, daripada doa orang lain, apa yang boleh memberi manfaat kepada si mati. قال أجمع العلماء على أن الدعاء للأموات ينفعهم ويصلهم ثوابه واحتجوا بقول الله تعالى والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان وغير ذلك من الآيات المشهورة بمعناها وبالأحاديث المشهورة كقوله صلى الله عليه وسلم اللهم اغفر لأهل بقيع الغرقد. Telah sepakat para ulama bahawa doa untuk si mati, doa untuk orang-orang yang telah mati memberi manfaat kepada mereka dan sampai pahalanya. Ini sepakat para ulama, tak ada khilaf. Jangan pula ada yang kata doa anak aja yang sampai, doa orang lain tak sampai. Itu dia dah bercanggah dengan ijma' ulama, kesepakatan ulama. Kesepakatan ulama mengatakan doa memang akan memberi manfaat kepada si mati, pahala akan sampai. Ini berdasarkan kepada firman Allah Subhanahu wa taala. Hujahnya adalah qaulullah taala walladzina ja'u min ba'dihim dalam suratul Hashr. Allah Ta'ala mengatakan, dan orang yang datang selepas daripada mereka berdoa, Tuhan kami, ampunkan kami dan saudara-saudara yang telah mendahului kami. Jadi ayat ini secara jelas ceritakan doa untuk orang yang telah mati, orang yang telah terdahulu mati daripada kita adalah dimakbulkan oleh Allah Subhanahu wa taala ataupun diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, memberi manfaat kepada si mati. Dan demikian jugalah daripada ayat-ayat yang lain yang masyhur dengan makna yang sama, dan juga dengan hadis-hadis yang masyhur seperti doa Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allahumma ighfir li ahli baqi' al-gharqad, ya Allah ampunkanlah untuk penduduk Baqi' al-Gharqad, maknanya perkuburan Baqi' dekat Madinah, itulah yang dekat dengan Masjid Nabawi sallallahu alaihi wasallam. Wa ka qawlihi sallallahu alaihi wasallam Allahumma ighfir li hayyina wa mayyitina wa ghairi dhalik. Dan seperti
sabda Nabi SAW, doa baginda, Allahumma ighfir li hayyina wa mayyitina, ya Allah ampunkanlah orang yang hidup di kalangan kami dan orang yang mati di kalangan kami. Itu pun doa daripada Nabi SAW. Jadi doa untuk si mati tak ada masalah. Ini sepakat. Apa khilaf dia? Wakhtalafal ulama'u fi wusuli sawabi qiraatil Quran. Ulama berbeza pandangan pada sampainya pahala membaca Al-Quran. Fal masyhuru min madhhab Syafi'i wa jama'atin annahu la yasil. Yang masyhur dalam mazhab Syafi'i dan jamaah bahawasanya ia tidak sampai. Dengar betul-betul Yang masyhur dalam mazhab Syafi'i adalah pahala itu tidak sampai kalau semata-mata baca. Doa semua dah sepakat. Kalau semata-mata baca, pahala bacaan tu sampai ke tidak, masyhur dalam mazhab Syafi'i tidak sampai. Wa dhahaba Ahmad bin Hanbal wa jama'atum minal ulama wa jama'atum min ashabi Syafi'i ila annahu yasil. Dan pandangan Imam Ahmad bin Hanbal dan sekumpulan para ulama dan sekumpulan daripada ulama mazhab Syafi'i mengatakan ia sampai. Dan pandangan yang kedua inilah yang banyak diguna pakai, iaitu bacaan Quran sampai kepada si mati. Itu pasal bila kita dengar orang mati je biasa orang sebut Fatihah kan. Maknanya bacaan Quran untuk si mati. Jadi bacaan Quran sampai pahalanya kepada si mati, ikut pandangan sekumpulan ulama dalam mazhab Syafi'i. Manakala Imam An-Nawawi pilih yang mana? Imam Nawawi kata fal ikhtiyaru ay yuqala al-qari'u ba'da faraghi Allahumma awsil sawaba ma qara'tuhu ila fulan wallahu a'lam. Imam Nawawi kata yang dipilih adalah orang yang membaca Quran tadi. Lepas dia baca Quran, dia selesai baca Quran, dia doalah, ya Allah sampaikanlah pahala apa yang aku dah baca kepada fulan, kepada orang tu. Jadi maknanya Imam Nawawi ambil pandangan yang khilaf, keluar daripada khilaf. Ada ulama kata tak sampai, ada ulama kata sampai. Yang kata tak sampai itu bacaan, bukan doa. Doa memang sampai. Jadi caranya macam mana? Imam Nawawi kata doa je lah lepas baca kan? Ya Allah sampaikanlah pahala bacaan aku kepada roh sekian. Dan itulah yang kita buat ketika baca tahlil dan sebagainya. Kalau tuan-tuan perasan, doa lepas tahlil pun memang ada bacaan macam ni, Allahumma awsil sawaba ma qara'nahu minal Qur'anil azim, dan seterusnya. Ya Allah sampaikanlah pahala apa yang telah kami baca kepada roh sekian. Jadi ini hujahnya dan ini pandangan Imam An-Nawawi yang sangat alim. Jadi usah pedulilah pada golongan Wahabi yang suka sangat membid'ahkan orang baca tahlil, baca Fatihah, apabila orang meninggal baca Yasin dan sebagainya. Ini bukan ulama Melayu yang cakap ni. Nanti dia kata lah ni orang Melayu je pandai-pandai ni. Bukan. Imam Nawawi tak pernah belajar dengan orang Melayu. Itu confirm kan. Okey. Jadi Imam Nawawi sebut itu cara dia. Jadi baca, betul doalah, ya Allah sampaikanlah pahala bacaan aku kepada roh sekian. Wa yustahabbu sada'u 'alal mayyiti wa dhikru mahasinih. Apa lagi yang memberi manfaat kepada si mati? Tadi bacaan Quran dah selesai, doa dah selesai. So yang ketiga adalah Imam Nawawi kata digalakkan pujian kepada si mati. Pujian kepada si mati dan menyebut kebaikan-kebaikan dia. Ini pun boleh memberi kebaikan kepada si mati. Apa dia? Hadisnya قال روينا في صحيحي البخاري ومسلم عن أنس رضي الله عنه قال مروا بجنازة فأثنوا عليها خيرا فقال النبي صلى الله عليه وسلم وجبت ثم مروا بأخرى فأثنوا عليها شرا فقال وجبت فقال عمر بن الخطاب رضي الله عنه ما وجبت قال
hadza athnaytum alaihi khaira fawajabat lahul jannah wa hadza athnaytum alaihi syarra fawajabat lahun nar antum syuhadaullahi fil ard. Kami riwayatkan dalam Sahih Bukhari dan Muslim daripada Anas radhiyallahu taala anhu, beliau berkata, mereka lalu pada satu jenazah. Lalu mereka mendoakan kebaikan kepadanya. Maksudnya dia orang ni yang lalu, dia orang yang lintas. Dia orang berjalan dengan Nabi SAW sama-sama. Lepas tu dia orang lalu dekat satu jenazah ataupun jinazah. Jinazah maksudnya tempat letak mayat. Jadi Nabi SAW dengan para sahabat lalu, sekali para sahabat puji-puji jenazah tu. Arwah dulu baik orangnya, kan? Bahasa kita kan macam tu. Baik orangnya. Ceritalah puji. Lalu Nabi SAW jawab apa? Nabi kata wajabat, telah wajiblah. Lepas tu lalu pula dekat satu lagi jenazah, dia orang kutuk pula jenazah tu. Dia orang cakap benda yang buruk pasal jenazah tu. Lalu Nabi SAW pun sebut benda yang sama, wajabat, telah wajiblah. Lalu Sayyidina Umar bin Khattab dengar macam tu, Sayyidina Umar pelik. Sayyidina Umar tanya, apa yang telah wajibnya? Maka Nabi SAW jawab, hadza athnaitum alaihi khaira, ini korang dah puji dia dengan kebaikan, maka wajiblah baginya syurga. Dan yang jenazah yang satu lagi, korang dah sebut-sebut keburukan dia, maka wajiblah baginya neraka, kerana kalian adalah saksi-saksi Allah di atas muka bumi. Pengajaran daripada hadis ni apa dia? Memang bermanfaatlah puji-pujian orang yang hidup pada orang yang meninggal dunia. Jadi bagus sangat kita sebut-sebut kebaikan orang yang dah meninggal dunia. Mudah-mudahan dia dapat kebaikan daripada sebutan kita tu, dan mudah-mudahan bila kita mati nanti pun orang pula sebut-sebut kebaikan kita, dan supaya mereka pula menjadi saksi depan Allah Subhanahu Wa Taala nanti. Dan Nabi SAW sebut wajabat, wajiblah untuknya syurga. Jadi untung orang yang disebut-sebut kebaikannya. Kan kadang-kadang kita dengar bila orang meninggal kan, orang puji, maka alhamdulillah, kita seronok bila dengar orang puji-puji orang yang telah meninggal dunia. Seterusnya, qal wa rawaina fi sahih al-Bukhari an Abi al-Aswad qal qadimtu al-Madinata fajalastu ila Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu famarrat bihim janazatun fauthniya ala sahibiha khaira faqala Umar wajabat thumma murra bi ukhra fauthniya ala sahibiha khaira faqala Umar wajabat thumma murra bi thalitha fauthniya ala sahibiha sharra faqala wajabat. Qala Abu al-Aswad faqultu wa ma wajabat ya amiral mu'minin? Qala qultu kama qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ayyuma muslimin syahida lahu arba'atun bi khairin adkhalahu Allahul jannah. Faqulna wa thalatha? Qala wa thalatha. Faqulna wa ithnan? Qala wa ithnan. Thumma lam nas'alhu 'anil wahid wal ahaditsu binahwi ma dzakarna katsira wallahu a'lam. Kami riwayatkan dalam Sahih Muslim daripada Abil Aswad. Abil Aswad ni seorang tabi'in. Dia kata dia sampai dekat Madinah, dia dapat duduk dekat dengan Sayyidina Umar bin Khattab. Waktu tu Sayyidina Umar jadi khalifah. Dia dapat duduk dekat dengan Sayyidina Umar. Lepas tu lalu jenazah, lalu satu jenazah depan mereka. Lalu dipuji pula jenazah tersebut dengan kebaikan. Disebut-sebut kebaikan orang itu. Sayyidina Umar pun kata wajiblah. Kemudiannya lalu satu jenazah lagi dan dipuji lagi, maka Sayyidina Umar kata wajiblah. Kemudiannya lalu pula yang ketiga, orang kutuk pula jenazah tu, maka Sayyidina Umar pun kata wajiblah. Lalu Abu al-Aswad bertanya, apa yang wajib wahai Amirul Mukminin Sayyidina Umar? Lalu Sayyidina Umar kata, aku berkata seperti mana yang dikatakan oleh Nabi SAW. Dan apa dia? Tidaklah seorang Muslim yang disaksikan untuknya 4 orang dengan kebaikan, melainkan Allah akan masukkannya ke dalam syurga. Mana-mana orang Islam yang 4 orang puji kebaikan dia,
maka Allah masukkan dia dalam syurga. Lalu Abu Aswad tanya, habis kalau 3 yang puji macam mana? Ini cara soalan kan. Sebab tadi sebut 4 kan. Habis kalau 3 yang puji macam mana? Sayyidina Umar jawab, dan 3 juga. Habis kalau 2 orang je yang puji macam mana? Sayyidina Umar jawab, dan 2. Hanya 2 orang puji pun masuk syurga juga. Dan Abu Aswad kata, kemudian kami tak tanya kalau seorang macam mana, kan? Dan hadis-hadis seperti yang kami sebutkan banyak. Wallahu a'lam. Maksudnya apa kat sini? Puji-pujian pada si mati. Itu pasal ada dalam budaya kita, lepas habis je salat jenazah akan ada soalan apa yang dikatakan kepada si mati, baik kan, ataupun kebaikan. Sebenarnya ini hadisnya, ini dia punya sandaran dia. Sandaran dia daripada Sahih Al-Bukhari. Hadis sahih ni kan? Ada 4 orang aja saksikan ataupun sebut kebaikan pada si mati, maka masuklah dia ke dalam syurga. Jadi kita kadang-kadang mungkin ada yang kata, saya tak kenal jenazah tu, nak cakap baik pun mana saya tahu kan, tentah rajin pergi konsert kan. Jadi macam mana? Jadi kita jawab, orang Islam ni dia bersangka baik dulu kepada orang lain kan. So kalau jenazah dia tak kenal, dia tahu jenazah tu jenazah orang Islam, memang jenazah orang Islam dah sembahyang dalam masjid kan, jenazah orang Islam, dia sebut je lah baik. Maknanya berdasarkan kepada apa yang dia tahu, jenazah tu baik sebab dia mati dalam Islam. Baiklah tu mati dalam Islam kan. Jadi tak ada masalah untuk kita bersaksi kebaikan dia, kita sebut je baik kan. Bagus sebenarnya puji jenazah ni satu sunnah. Jadi cuba kita biasakan untuk sebut-sebut kebaikan jenazah. Ada kadang-kadang kawan-kawan kita tulis kat Facebook kan, ada tulis tentang cerita kawan-kawan dia yang dah meninggal dunia kan, ada seorang meninggal dunia, esoknya pun kita pun tulis kan, oh dia ni aku kenal dulu kan, begini, sifat dia yang terpuji apa dia. Biasakan benda tu kan, sebut sifat-sifat yang terpuji yang ada pada jenazah, pada arwah kan, yang telah meninggal dunia. Biasakan kita buat macam tu, ceritakan. Ataupun kalaupun kita tak tulis dekat Facebook, kita boleh tulis dekat WhatsApp group dan sebagainya kan. Kita katalah arwah ni aku kenal baik orangnya, paling tidak sebut je lah gitu kan. Sebab perkataan kita tu memberi manfaat kepada si mati. Dan mudah-mudahan nanti bila kita mati pun ramailah orang sebut benda yang sama juga kan. Haji ni aku kenal dulu, Haji pergi masjid Kota Damansara, dia dah puji dah, alhamdulillah kan. Cukup lah, walaupun dia bukanlah kenal baik sangat dengan kita, tapi dia puji kita sebab dia akan menjadi saksi di akhirat nanti yang menyebabkan kita dapat masuk ke syurga insya-Allah kan. Jadi ini antara perkara yang penting lah sebenarnya, yang jangan kita tinggalkan, iaitu menyebut-nyebut kebaikan si mati. Jadi 3 perkara yang disebutkan dari segi perkataan yang membantu si mati. Yang pertama tadi adalah doa, yang kedua adalah bacaan Quran, dan yang ketiga adalah sebutan-sebutan yang baik. Dan ini dari segi perkataan, perbuatan cerita lain lagi. Tapi dari segi perkataan 3 ni memang jelas-jelas akan memberi manfaat untuk si mati. Jelas insya-Allah ya. Okay, kita pergi pada bab yang berikutnya. Qal babun nahyi an sabbil amwat. Bab larangan mencela si mati. Jadi tadi kita sebut pasal memuji si mati, sekarang ni larangan pula mencela si mati, mencaci si mati. Qal rawaina fi sahih al-Bukhari an Aisyah radhiyallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la tasubbul amwat fa innahum qad afdau ila ma qaddamu. Nabi SAW kata, jangan kalian mencaci orang yang telah mati, kerana mereka telah mendapat balasan apa yang telah mereka lakukan. Dia orang dah pergi dah lah, macam tu lah kan. Dah sudah tu sudah lah, kalau kita punya bahasa mudah macam tu lah kan. Dah sudah lah, dia dah dapat dah habuan dia, apa yang dia buat tu dia dah dapat dah, dia mati dah pun, tak payah nak caci lagi dah, tak payah nak kutuk-kutuk lagi dah orang yang dah meninggal dunia, walau kita menyampah sangat dengan dia
Walau kita geram sangat dengan dia, dia dah mati, sudahlah kan, tak payah dah nak cakap pasal buruk pasal dia. Kemudiannya qala wa rawaina fi sunani Abi Dawud wa Tirmizi bi isnadin dha'if dha'afahu Tirmizi an Ibn Umar radhiyallahu anhuma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam udhkuru mahasina mautakum wa kuffu an masawi'ihim. Kami riwayatkan dalam Sunan Abi Dawud dan Tirmizi dengan sanad yang dhaif, yang didhaifkan oleh Imam Tirmizi daripada Ibnu Umar radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sebutlah kebaikan-kebaikan mayat-mayat kalian dan tahanlah daripada keburukan-keburukan mereka. Maknanya bila orang mati kan, kita tengok dia kan 10 benda buruk nak bercakap pasal dia, ada satu benda baik, sebut yang baik. Macam tu je lah kan? Walau kita tak suka dengan dia, walau kita menyapa dengan dia, walau 1000 benda buruk kita boleh cakap pasal dia kan? Tetap kita cari yang baik pada dia, kita sebut kan? Yang baik tu yang kita sebut. Bila orang dah meninggal, itu cara dia kan? Walau kita tak suka dengan dia, kalau kita geram je lah dengan dia ni kan? Ataupun kita rasa syukur mati juga dia kan ada macam tu. Ini dah tua-tua tak mati-mati lagi kan? Bila dia mati je, syukur akhirnya mati juga dia. Itu kalau dalam hati kita pun cakap macam tu. Mulut kita jangan sebut keburukan dia kan? Mulut kita jangan sebut keburukan dia, mulut kita sebut kebaikan dia. Fikirlah dulu apa baik yang ada ni pakcik ni contoh kan? Fikirlah apa benda baik, mesti ada je lah. Paling kurang satu benda yang baik yang dia dibuat, kita sebut kan? Jangan sebut keburukan orang yang telah meninggal dunia. Qala al-Imam an-Nawawi qultu qala al-ulama yahrumu sabbul mayyitil muslimi alladhi laysa mu'linan bi fisqihi wa amma al-kafiru wal mu'linu bi fisqihi minal muslimin fa fihi khilafun lis-salaf wa ja'at fihi nususun mutaqabilatun wa hasiluhu annahu thabata fi an-nahyi an sabbil amwat ma dzakarnahu fi hadzal bab wa jaa fi at-tarkhis fi sabbil ashrari asya'u katsira. Okey, berkata para ulama, diharamkan mencaci orang yang telah mati di kalangan orang Islam. Orang mati itu Islam yang tidak mengiklankan kefasikannya, tidak menghebohkan kefasikan dia, dosa-dosa yang dia buat. Bukan orang yang berbangga-bangga dengan dosa. Walaupun manusia ni tak sempurna, memanglah buat dosa kan? Tapi dia buat dosa senyap-senyap, dia buat dosa sendiri-sendiri, ataupun dia buat dosa mungkin orang paling rapat dengan dia je yang tahu, keluarga dia je yang tahu. Jadi itu tak termasuk di kalangan orang yang patut kita ceritakan keburukan dia. Okay, sebab dia buat dosa tapi tak berbangga-bangga dengan dosa yang dia buat. Dia tak cerita, tak heboh. Manakala orang kafir macam mana pula? Ataupun orang Islam yang mengiklankan kefasikan dia, dia pergi cerita pula kefasikan dia, dan dia bangga pula dengan kefasikan dia. So macam mana? Di sana adanya khilaf, ada perbezaan pandangan di kalangan ulama salaf, dan adanya nas-nas yang bertentangan, bertembung antara satu sama lain. Dan secara kesimpulannya, yang sabit larangan daripada kita mencela si mati daripada apa yang telah kami sebutkan di dalam bab ini, dan telah datang pula keringanan ataupun bolehnya mengutuk orang-orang yang jahat pada banyak perkara. Antaranya yang kita boleh kutuk antaranya adalah ma qassahullahu ta'ala alaina fi kitabihil aziz wa amarana bitilawatihi wa isya'ati qiraatih. Apa yang diceritakan oleh Allah Ta'ala pada kita dalam Quran, dan Allah perintahkan kita untuk membacanya dan menyebarkan bacaannya. Contoh Abu Lahab, contoh Fir'aun, Qarun dan sebagainya. Kan itu semua keburukan orang, kan kita cerita, kita baca, kita ceritakan, maknanya kita sampaikan pada orang bacaan tu, kita ajar orang bacaan tu. Padahal dalam bacaan tu memang cerita keburukan dia, cerita keburukan Fir'aun. Jangan nanti ada pula yang kata tak baik, kau janganlah kutuk Fir'aun, dah lama mati
kan. Takut ada pula yang mempertahankan dia, kan. Abu Lahab tu dah lah, dia mati dah, kan. Tak payahlah nak kutuk-kutuk lagi. Habis macam mana dengan surah ni, kita skip aje lah, kan. Bukan begitu. Jadi kita baca Al-Quran, walaupun dalam Al-Quran itu ada kutukan kepada orang-orang yang tertentu, kita tetap baca. Antaranya lagi, wa minha ahaditsu katsiratun fi sahih kal haditsil ladzi dzakara fihi sallallahu alaihi wasallam Amr bin Luhai wa qissati Abi Righalin alladzi kana yasrikul hajja bimihjanih wa qissati Ibn Jud'an wa ghairihim. Okey. Dan antara yang dibolehkan juga adalah hadis-hadis yang banyak, hadis yang sahih yang banyak, seperti hadis yang disebutkan sendiri oleh Nabi SAW. Nabi sendiri cerita keburukan orang-orang yang tertentu, kan. Antaranya Nabi SAW cerita tentang seorang yang jahat yang bernama Amr bin Luhai. Nabi kata, aku melihat Amr bin Luhai Al-Khuzai di dalam api neraka. Dia ni di dalam api neraka. Jadi maknanya kalau sahabat lepas tu cerita Amr bin Luhai ni duduk dalam neraka, contohnya, itu tak ada masalah, sebab memang Nabi SAW sendiri cerita. Lagi antaranya adalah kisah Abi Righal. Abi Righal antara kisah yang disebutkan juga oleh Nabi SAW. Nabi sendiri yang sebut kisah dia yang curi barang orang yang menunaikan haji, kan, dengan mihjan ni tongkat dia, kan. Dia ni dulu suka mencuri ataupun merompak orang pergi haji, ataupun orang pergi haji, dia duduk dekat-dekat orang tu, dia kuis pakai dia punya tongkat, dia curi barang-barang orang pergi haji. Jadi ini contoh yang disebutkan sendiri oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi bila Nabi SAW sebut, Nabi kata orang ni ada di dalam api neraka. Jadi lepas daripada tu, kalau sahabat-sahabat lepas tu nak cerita, tabi'in lepas tu cerita dan sebagainya, tak ada masalah lah. Sebab mereka hanya meriwayatkan daripada Nabi SAW, bukan dia orang sendiri yang pandai-pandai nak kutuk orang. Lagi begitu jugalah kisah Ibn Jud'an. Ibn Jud'an punya kisah ni juga ada dalam kitab Sahih Muslim, Ibn Hibban, Hakim dan Ahmad, daripada Sayyidatina Aisyah radhiyallahu taala anha. Dan macam mana Ibn Jud'an ini waktu jahiliyah menyambungkan silaturahim dan memberi makan kepada orang miskin. Ini kata Sayyidatina Aisyah. Sayyidatina Aisyah tanya, Sayyidatina Aisyah ni kenal. Dia kata Ibn Jud'an ni dulu, dia ni orang waktu jahiliyah, dia suka sambungkan silaturahim, dia bagi makan orang miskin. Ada manfaat tak kepada dia? Pasal dia tak masuk Islam. Ibn Jud'an tak masuk Islam. Jadi Sayyidatina Aisyah tanya, dia ni suka buat baik, ada manfaat tak pada dia? Lalu Nabi SAW jawab, tak, la yanfa'uh, tak memberi manfaat kepada dia. Nantinya kerana apa? Kerana dia tak pernah sebut Rabbighfirli khati'ati yaumaddin. Dia tak pernah sebut Tuhan ampunkan kesalahan-kesalahan aku pada hari kiamat nanti. Maknanya apa? Walaupun dia ni jenis orang yang sambung satu rahim, walaupun dia ni orang yang bagi makan kepada orang miskin, tapi sebab dia tak masuk Islam, maka tak memberi manfaat kepada dia di hari akhirat nanti. Jadi hadis ni menunjukkan Nabi SAW pun ada sebut keburukan pada orang yang telah meninggal dunia. Dia ni dah meninggal dah, kan? Jadi kalau kita bacakan hadis macam ni, tak ada masalah. Jadi tak adalah pula kata dah bercakap buruk pasal orang mati. Tak. Seterusnya, wa minha al-haditsu sahihul ladzi qaddamnahu lamma marrat jinazatun fa athnau 'alaiha syarra falam yunkir 'alaihimun nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bal qala wajabat. Dan antaranya hadis sahih yang telah kami sebutkan sebelum daripada ni, cerita tentang jenazah yang lalu dan orang bercakap keburukan jenazah tu. Nabi sebut wajabat, telah wajiblah baginya api neraka, kan? Nabi tak marah pula sahabat-sahabat waktu tu. Nabi tak cakap, kenapa kau orang semua cakap buruk pasal dia? Berhentilah cakap buruk pasal dia, kan? Diam, cakap benda yang baik aja, contohnya. Tak, Nabi tak tegur.
Maka Nabi cuma sebut wajiblah pada si mati itu neraka, dapat neraka. Jadi itu contoh menunjukkan bahawasanya ada tempat-tempat dibolehkan untuk kita bercakap buruk tentang orang yang telah meninggal dunia. Jadi contohlah kalau kita sebut Perdana Menteri Israel mati, contoh kan, kita bersebut dia ni lah dulu yang banyak menindas orang Palestin, dia ni lah yang dulu buat pendapatan haram punya banyak, contohnya kan, kita sebut gitu, tak ada masalah lah. Dalam keadaan macam tu tidak ada masalah, sebab dia memang mengiklankan kejahatan dia, dan juga dia orang yang kafir, dan sejauh yang kita tahu dia mati pun dalam keadaan kafir. Jadi dalam keadaan macam tu boleh untuk kita sebut-sebutkan. Bahkan sampai sekarang ada orang sebut pasal Karpal Singh benda kan, dan keburukan-keburukan yang dia buat dan sebagainya, kata-kata dia dan sebagainya. Maka itu termasuk dalam pengecualian, kan, pengecualian. Jangan pula dia kata dah lah, mati dah kawan tu, cukuplah, kan. Kemudiannya wa ikhtalafa al-ulama'u fil jam'i baina hadhihi an-nusus ala aqwal asahhuha wa azharuha anna amwat al-kuffar yajuzu dhikru masawiihim. Khilaf ulama bila tengok ada nas yang kata tak boleh kata buruk pada orang yang dah meninggal, ada pula nas yang menunjukkan boleh kata buruk pada orang yang meninggal. Nampak macam bertembung kat sini kan. Jadi macam mana para ulama himpunkan, macam mana para ulama keluarkan hukum tanpa menolak hadis-hadis tu. Kedua-dua hadisnya sahih. Satu kata jangan cakap buruk pasal si mati. Satu lagi, ada orang yang buruk yang Nabi sendiri sebut keburukan dia. Yang dah meninggal ni Nabi sendiri sebut keburukan dia, dan sahabat sebut, Nabi biarkan. Jadi macam bertembung, tapi dia tak bertembung. Jadi para ulama berbeza pandangan. Apa maksud hadis-hadis ni? Yang paling sahih di dalam ulama mazhab Syafi'i, bahawasanya orang mati yang kafir, orang kafir yang mati, boleh untuk kita sebut keburukan-keburukan dia. Maknanya kalau dia tu kafir, boleh untuk kita sebut keburukan-keburukan dia. Wa amma amwatul muslimin al-mu'linina bifiskin aw bid'atin aw nahwihima fayajuzu dzikruhum bidzalika idza kana fihi maslahatun lihajatin ilaihi litahdhiri min halihim wat-tanfiri min qabuli ma qalu wal-iqtida'i bihim fima fa'alu. Adapun orang Islam macam mana pula? Tadi orang kafir jelas, hanya nak kata buruk pasal orang kafir yang mati, silakan. Kalau orang Islam ni pula tengok, kita sebut tadi kan, orang Islam yang mengiklankan kefasikan dia, yang menceritakan, yang menghebohkan kefasikan dia. Orang Islam yang tak hebohkan kefasikan dia, itu sepakat ulama kata tak boleh kita cerita buruk pasal dia. Walaupun kita je yang tahu keburukan dia dulu, kan? Dia sembunyi-sembunyi, dia senyap-senyap, tak payah kita cerita ke orang, dia dah mati sudah, kan? Tapi yang ceritakan, yang pergi hebohkan keburukan dia sendiri, pergi letak dekat Facebook, pergi letak kat Instagram, berbangga pula dengan keburukan-keburukan yang dia buat, dosa-dosa yang dia buat, maka boleh untuk sebut mereka itu jika adanya kemaslahatan, adanya keperluan untuk kita mengingatkan orang daripada keadaan mereka tu. Jadi maknanya, kau ingat dia tu dulu, kau ingat tak, dia tu kan teruk tu dulu, kan, kaki judi, kaki botol, cuba kau tengok macam mana mati dia, contohlah kan. Jadi kita ingatkan pasal dia untuk orang lain dapat manfaat, orang lain dapat kebaikan, dapat pengajaran, yang itu tak ada masalah, kan? Dan juga supaya orang pun jauh daripada menerima apa yang dia kata. Kadang-kadang perkataan-perkataan dia semuanya perkataan yang salah, kan? Benda-benda yang dia ajar, benda yang sesat, macam apa, ialah tok guru ajaran sesat dan sebagainya, ayah pin ke, contohlah. Jadi ada yang kata, ustaz ayah pin mati dah, tak payah dah cerita keburukan dia. Tak, kita sebut supaya orang ambil pengajaran, dan supaya tak ada orang ikut, walaupun dia dah meninggal, walaupun dah meninggal lama, dan supaya tak ada orang pula ikut apa yang mereka lakukan. Tapi kalau tak ada keperluan,
maka tak boleh. Tak ada keperluan untuk kita cerita. Walaupun dia mengiklankan keburukan dia, walaupun dia duk cerita dia bangga dengan kejahatan dia, lepas tu dia mati, kan? Dan tak ada keperluan untuk kita cerita pasal keburukan dia, maka tak payah cerita. Bukan suka-suka je nak cerita keburukan orang ni, maknanya kan, cerita pasal buruk dia, tak payah, dia dah mati dah lah, kan? Tak ada keperluan aku nak cerita pasal buruk dia. Ada keperluan, silakan. Cerita pasal supaya orang tak ikut apa benda yang dia buat. Itu je. Okey. Seterusnya, wa ala hadat tafsil tunazzalun nusus wa qad ajma'a al-ulama'u ala jarhil majruhi min ar-ruwah wallahu a'lam. Dan atas pendetilan inilah kita bawakan nas-nas itu, maka selesailah. Nampak macam ada bercangkar dan sebagainya, maka selesai. Dan satu lagi ulama sepakat adalah mentajrihkan, menyebutkan kelemahan perawi. Perawi hadis, biasa saja ulama-ulama hadis dia akan ceritakan keburukan, bukan keburukan itu untuk diumpat, tak, tapi disebutkan juga keburukan ulama hadis yang sebelum daripada itu, atau perawi hadis, tak mesti ulama pun, orang yang meriwayatkan hadis biasa saja disebutkan supaya orang tahu status hadis. Ulama-ulama kemudian tahu status hadis. Contohnya dia akan kata dia ni memang pereka hadis, walaupun orang tu dah meninggal lah, tapi terpaksa sebut gitu supaya menyelamatkan hadis Nabi SAW. Kan, begitu jugalah disebutkan dia ni orang yang lupa, nyanyuk. Kan, jadi hadis dia yang diriwayatkan waktu dia tua tidak lagi boleh dipakai sebagai hadis yang sahih, contohnya. Jadi cerita macam tu pun tak ada masalah, walaupun nampak macam cerita buruk seorang, tapi dia ada keperluan yang besar, iaitu menyelamatkan hadis-hadis Nabi SAW. Ini siapa yang buat? Para ulama yang terdahulu buat, kan? Ada dipanggil tajrih. Ilmu ni dipanggil ilmu jarhi wa ta'dil. Ilmu cerita tentang kekurangan, kelemahan, kecederaan yang ada pada periwayat hadis. Okey, wallahu a'lam. Dah masuk, dah naik matahari ya. Okey. Okey. Naik matahari 7.09, maknanya lebih kurang 7.25 kita boleh solat sunat isyraq insya-Allah. Ada soalan banyak ke sikit? Dua je. Dua tak apalah. Sikit aja. Tapi tak apalah, jawab jelah soalan. Jawab soalan, tengok. Oh, ada kat sini. Tapi tak apalah. Baiklah. Okey, bagus. Soalan yang ada kaitan. Tapi sebenarnya soalan ni ada kaitan dengan bab yang berikutnya kita nak baca. Maknanya yang tanya ni dia tanya advance lah. Lepas ni sebenarnya bab yang berikutnya dia cerita. Tapi soalan, apakah hukum wanita yang berhaid menguruskan jenazah dan pergi ke kubur? Jawapannya boleh, tak ada masalah. Orang yang haid dan pergi ke kubur ataupun uruskan jenazah boleh, bukannya tak boleh. Dan maknanya urusan jenazah tu selesailah, kan? Dia tolong kafankan, contoh kan, dia dalam keadaan uzur, dia tolong kafankan jenazah. Jangan dia pergi semayangkan jenazah tu, sudahlah, kan? Sebab dia dalam keadaan uzur, tak sahlah semayang dia, haramlah semayang. Tapi kalau dia nak tolong kafankan sekali, silakan, tak ada masalah, kan? Ustaz, saya ziarah kematian seorang kenalan di rumahnya. Saya dapati tak ada seorang pun di kalangan wanita yang hadir sama-sama mendirikan solat jenazah ke atas mayat sebagaimana kaum lelaki. Apakah ini disebabkan terdapat larangan, atau apakah hukum wanita mendirikan solat jenazah? Jadi tetap kalau wanita mendirikan solat jenazah dia dapat pahala, kan? Dia tak ada larangan wanita mendirikan solat jenazah. Jadi yang jadi sebab ni, apa sebab dia? Kenapa orang perempuan tak sembahyang jenazah? Kenapa pergi ke rumah orang mati, tengok orang perempuan semua melepak ke dapur, kan? Duduklah bersembang sama-sama. Ada yang bancutik, ada yang menangis, ada yang bersembang, ada yang diam. Tapi tak ada seorang pun bila orang bangun sembahyang jenazah, dia orang pun sembahyang jenazah juga.
Semualah meneruskan aktiviti masing-masing. Banyak kematian kita tengok macam ni. Sampai kadang-kadang bila kita pergi tu, kita kena ingatkan kan, tak apalah kita ustaz, orang dengar juga cakap kan, kita terpaksa sebut muslimat ambil air semayangkan jenazah dulu kan, kita terpaksa sebut gitu. Kalau tidak, tak semayang tak semayang jenazah. Dan bila dia orang dah ambil semayang siap pula, nanti kan siapa nak jadi imam, dia mula kan, sebab jenazah tu akan dibawa ke masjid, akan solat dekat masjid, orang lelaki semua akan solat kat masjid. Jadi dan sembahyang jenazah tidak disunatkan untuk diulang. Sembahyang jenazah tak disunatkan untuk diulang. Diulang tu maksudnya maksudnya kita yang sembahyangkan. Jenazah tu disembahyangkan banyak kali tak apa, terus menerus. Jenazah Nabi SAW disembahyangkan berterusan oleh para sahabat kan? Dan jenazah tu disembahyangkan satu dekat hospital, sekali kat rumah, sekali kat masjid. Itu tak ada masalah. Cuma orang yang solatkan jenazah tidak disunatkan ulang solat jenazah dia. Jadi kalau dia dah solat jenazah dekat rumah, maka bila datang ke masjid, dia tak payah dah solat jenazah lagi kan? Jadi kadang-kadang yang dekat rumah ni ahli keluarga. Kalaulah contohnya si anak yang dah jadi imam solat jenazah dekat rumah untuk bapak dia, dan mak dia nak jadi makmum kat belakang. Mak kan dah dalam iddah bila suaminya meninggal. Bila suaminya meninggal, si isteri dalam iddah, jadi dia tak pergi ke masjid. Jadi dia semayang dengan anak dia dekat rumah contohnya. Jadi anak lelaki dia jadi imam. Bila sampai ke masjid, siapa yang jadi imam? Anak lelaki dah tak ada contohnya kan. Bagilah ke orang lain. Macam tu dah cara dia. Jadi kalau anak lelaki tu nak jadi imam, silakan. Ataupun mak tu semayang je lah. Semayang jenazah tak mesti imamnya lelaki. Tak mesti imamnya lelaki. Boleh saja orang perempuan sama orang perempuan sembahyanglah sama-sama. Sembahyang jenazah. Dan soalan ni sangat bagus sebab ini antara perkara yang sangat, kita kata apa? Sangat tersebar dalam masyarakat. Bukan tersebarlah, sangat kuranglah dalam masyarakat kita, iaitu orang perempuan sembahyang jenazah. Sampai bila pergi ke Mekah, barulah kali pertama dia sembahyang jenazah seumur hidup. Betul. Banyak muslimat saya jumpa dia kata, ustaz, inilah kali pertama kami sembahyang jenazah. Sembahyang jenazah seumur hidup, umur dah 60, kali pertama sembahyang jenazah. Bayangkan, takkan tak pernah jumpa jenazah sebelum-sebelum ni sepanjang hidup tu kan. Kalau umur baru 15 cakap macam tu tak apa juga kan. Jadi kalau ada umur macam tu, tiba-tiba cakap ini kali pertama kami sembahyang jenazah, maknanya kat Malaysia sepanjang-panjang tak pernah ada sembahyang jenazah. Rugilah. Sebab kita bila sembahyang jenazah ni apa hukum dia? Fardu kifayah kan. Kita dapat pahala besar. Satu, pahala besar. Yang keduanya, kita nak bila kita dah mati nanti pun akan ada orang yang solatkan jenazah kita. Ramai orang solatkan jenazah kita. Jadi rugi bagi siapa yang tak solatkan jenazah orang lain. Lagi-lagi jenazah ahli keluarga sendiri. Ada isteri tak solatkan jenazah suami dia. Kalau dia dalam keadaan period tu cerita lain lah. Dalam keadaan suci tak semayangkan pun jenazah suami dia, menangis je kan. Lain kali bawa pergi ke kubur. Ada baru ni anak murid saya cakap, dia tak pergi ke kubur kan, dia tak pergi ke kubur, hantar jenazah suami dia sebab dia tahu dia dalam iddah. Kawan-kawan marah, awak ni bagilah penghormatan terakhir, dia kata. Ini kan penghormatan terakhir awak selaku isteri, dia kata. Ini yang paling last sekali awak tengok dia sebelum masuk dalam kubur kan? Dia kata dia tak pergi. Jadi dia kata, saya pun tak tahulah, tengah sedih-sedih macam tu, saya pun tak jawab apalah, saya tak pergi je lah, dia kata. Saya kata kalau boleh jawab je macam ni, sebab aku hormatlah aku tak pergi, kata. Yang pergi tu yang tak hormat sebenarnya. Penghormatan terakhir bagi seorang isteri kepada arwah suami dia apa dia? Jaga iddah. Itulah penghormatan. Iddah itu menjaga kehormatan suami. Itu sebablah isteri itu dia tak keluar rumah bila suami dah meninggal dunia. Jadi bila dia pergi ke kubur, itu tanda tak hormat sebenarnya. Tidak menjaga kehormatan. Ya? Kalau betul hormat, jangan pergi kubur. Ya? Cukuplah dekat rumah, bila pergi kubur, habis iddah pergilah kubur. Bukan kita kata haram pergi kubur, tak. Kan? Nak pergi kubur silakan. Habis iddah pergi kubur. Kecuali memang kerja dia tukang gali mayat, tukang gali kubur
gali mayat lah, tukang gali kubur. Isteri tu tukang gali kubur kan. Tak ada orang lelaki lah kat kampung tu boleh gali kubur kan. Jadi memang kerja dia gali kubur. Tak apalah, dalam iddah pun dia terpaksa pergilah kan. Kalau tidak siapa nak gali kubur orang mati. Kalau semata-mata sebab nak ziarah suami, rindu dekat suami dan sebagainya, maka doalah banyak-banyak, sebab doa itu yang memberi manfaat kepada mereka. Dan sebelum itu sembahyang jenazah kan, sembahyang jenazah tu jangan tinggal kan. Pesan pada ahli keluarga kita kan, saya yang anak murid saya tu, dia sebut, dia kata sebab suami dia pesan tu, dia ingat, dia kata kan, suami dia, arwah suami dia pesan, dia kata jadi dia ingat benda tu. Macam kita pun kadang kena pesan pada pasangan kita kan, pesan abang tak ada nanti jangan lupa sembahyang jenazah kan, sebut kan. Walaupun dia janganlah sebut macam tu, biar kan. Nanti kita mati juga. Okeylah, tukarlah ayat, kata tak apa, awak mati nanti kan, kita sembahyangkan jenazah. Tapi macam tu dah, memang sembahyang jenazah penting, jangan kita tinggalkan kan? Tak kira lelaki, tak kira perempuan. Dan belajarlah macam mana cara sembahyang jenazah kan. Kata kenapa tak sembahyang jenazah, tak kerti. Belajarlah, habis dah matilah kawan tu, baru nak belajar, tak sempat nak belajar kan? Sebab orang tu meninggal baru dia nak belajar macam mana cara nak sembahyang jenazah. Memang tak sempat lah. Jadi belajarlah siap-siap kan. Pastikan pasangan kita, anak-anak kita tahu macam mana nak sembahyang jenazah. Pastikan anak-anak kita semua tahu macam mana cara nak sembahyang jenazah. Dan cubalah saya upaya untuk, kalau kita ada anak lelaki, biar anak lelaki kita jadi imam bila kita meninggal nanti kan, ataupun cucu. Pastikan ada anak cucu yang boleh jadi imam bila kita meninggal kan. Pastikan benda tu. Tapi syarat dia mesti dia tahu sembahyang jenazah lah. Jangan dia jadi imam, dia rokok pula nanti kan. Ni nanya punya kes nanti. Nak sangat anak dia jadi imam sembahyang jenazah, ada siap rokok dan sujud pula. Jadi pastikan anak-anak kita, pasangan kita semuanya tahu kaitan dengan sembahyang jenazah dan biasa mengamalkannya. Wallahu a'lam. Okey. Ada soalan lain? Oh, ni soalan tak ada kaitan. Okey, wallahu alam. Cukup setakat tu untuk pagi ni. Kita ingat je lah, kita memang akan menjadi jenazah juga satu hari nanti. Sementara kita masih hidup, kita buatlah perkara-perkara yang boleh memberi manfaat kepada si mati yang telah pergi, orang yang kita sayang yang telah pergi. Dan kita harapkan mudah-mudahan nanti bila kita mati pun ada ramai pula orang yang akan buat pula perkara-perkara yang sama untuk kita. Ada yang rajin baca Quran untuk kita, ada yang rajin mendoakan kita, ada orang yang suka sebut-sebut kebaikan kita. Semua perkara-perkara yang memberi manfaat kepada kita, dan ada ramai yang buat. Dan keburukan-keburukan kita mudah-mudahan tak ada orang lah sebut-sebut lagi dah kan. Bila kita dah mati, mudah-mudahan tak ada orang sebut keburukan-keburukan kita. Dan oleh kerana itulah, bila orang tu nak jadi orang yang popular, orang yang terkenal dan sebagainya, kena pastikanlah buatlah benda-benda yang baik. Jadikan contoh kan. Tak kira lah yang terkenal itu kat TikTok ke, dekat Instagram ke, kat Facebook ke, jadi ahli politik dan sebagainya kan. Benda tu semua penting kan. Kalau jadi ahli politik, jadi ahli politik yang beriman. Jadi ahli politik yang orang sebut kebaikan-kebaikan dia bila dia dah tak ada. Bukan orang masih sebut keburukan-keburukan dia kan. Bukan mengiklankan pula keburukan-keburukan. Heboh pula cerita tentang keburukan yang dibuat, bahkan berbangga dengan keburukan yang dibuat kadang-kadang kan. Jadi kita tak nak orang macam ni kan. Ada orang memang direct je kan. Saya dengar kawan saya lah, dia bercerita, dia main golf dengan 2-3 orang ahli politik ni. Dia kata, orang daripada parti tu, dia kata, dia orang tu kalau rasuah memang tak ingat, terang-terangan aja kan. Tak ada sembunyi-sembunyi aja, terang-terang aja rasuah aja. Macam kita rasuah juga tapi sembunyi-sembunyi. Oh. dia bangga pula macam tu kan. Kita ni pandai-pandai lah sembunyi. jadi macam benda tu okey pula bila sembunyi Tapi memang betul dari satu sudut
terang-terangan itu lebih dahsyat dia punya balasan dia. Maknanya mengiklankan keburukan, dosa-dosa yang dibuat sebenarnya lebih dahsyat berbanding dengan disembunyikan. Dan kita pun samalah, mudah-mudahan kita semua di kalangan orang yang retilah pula memilih ahli politik yang baik, yang beriman, yang bertakwa pada Allah Subhanahu Wa Taala, bukan orang yang menzahirkan keburukan, menyokong keburukan dan sebagainya. Wallahu a'lam. Aku qauli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Bismillahirrahmanirrahim. ربنا انفعنا بما علمتنا رب علمنا الذي ينفعنا رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع أهل الكتب الأنثى وذكر ربي وفقنا وفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما وارزق الكل حلالا دائما وأخلا أتقياء علماء نصى بالخير نكفى كل شر ربنا أصلح لنا كل شؤون وأكر برضا منك العيون واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن يأتنا رسل المنون واغفر واستر أنت أكرم من ستر وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين.